Assalamualaikum, saya daripada Arif Malaysia. Sekarang ni hari ni nak tunjuk masalah selepas banjir ni. Banyak rumah orang kampung jadi macam ni, eh? Bila apa ni air naik sampai tenggelamkan apa ESB ni, eh? Kita tekan macam mana pun dia tak turun, eh? Bahaya dia adalah orang akan kena renjatan elektrik. Sekarang ni lampu semua pasang tapi diorang tak pasang balut. Kalau ada short, benda ni tak putus. Rumah boleh terbakar, lepas tu orang yang sentuh elektrik tu boleh kena renjatan, boleh akibatkan kematian. Dan barang-barang dalam rumah tu boleh rosak, eh? Sebab plug yang ada ni tenggelam habis air. Air sebahagian kita pergi tu, air ada lagi dalam tu, eh? Jadi hari ni kita jemput, dan di kalangan Arif ni kita ada orang yang pakar untuk menguruskan benda ni. Kita jemput untuk bantu penduduk-penduduk ni tukar benda ni. Harga dia dalam RM50 ke RM100 kalau tengok dia punya brand, eh? Beli benda ni dan kita bantu penduduk-penduduk tukar, eh? Jadi kita perlukan lebih ramai sukarelawan, ramai dermawan yang boleh bantu penduduk, khususnya orang-orang susah, eh? Kalau kita pergi ke kampung-kampung Sungai Serai tu, rumah habis, eh? Rumah kayu macam tu, tuan, eh? Dan rumah mudah terbakar, eh? Jadi benda ni yang kita kena bantu untuk tukar, okay. Ini kita punya ni terus-terus buat. Kita akan tutup api dan kita akan tukar lah. Okay, kita tukar kan? Pak. Okay. Banyak kan rumah ni, benda ni memang penuh dengan lumpur dalam-dalam ni, eh. Tapi yang ni dia bersih sikit lah. Kalau di Sungai Serai, kebanyakan kita tukar tu memang lumpur penuh dalam benda ni. Kita kena buka dan kita kena tembak air cuci, baru kita boleh settlekan untuk replacement ni. So, sekarang kita punya technician, kita sedang buat benda ni. Kita daripada Arif, yang ada ni Arif Johor. Jadi kita perlukan lebih ramai sukarelawan untuk tolong cari yang pandai benda ni. Yang orang kampung ni dia tak reti, dia takut nak sentuh benda ni. Jadi orang yang ada kepakaran environment, inilah masanya untuk kita bantu masyarakat yang dalam kesusahan sekarang ni. Okay. So kalau dia nak test, dia function tak function, kita tekan dan kita akan dapati kita. Jadi alat ini kita boleh beli di luar dengan harga RM50 ke RM100 bergantung kepada brand dan sebagainya. Tapi kalau kita panggil juru elektrik yang biasanya, dia akan charge sekitar RM150 ke RM200 untuk setiap.